Hello, Assalamualaikum Nama saya Muhammad Faiz Ishad bin Izam Dan saya akan membentangkan tentang pengenalan sejarah dan juga faktor-faktor kemunculan etism Okay, uh, untuk pengenalan uh, etis ni ataupun ejaan dalam bahasa Inggeris A-T-H-E-I-S Etis dipinjam daripada perkataan Yunani iaitu Atios Atios A-T-H-E-O-S yang bermakna tiada Tuhan Berdasarkan uh, Encyclopedia of Religion uh, Atheism adalah sebuah ajaran propaganda bahawa Tuhan ini tidak ada bukti kewujudan dan keimanan terhadap Tuhan merupakan satu etiket yang artificial ataupun palsu Berpandukan The New Encyclopedia Britannica pula, Atheism terbentuk untuk mengkritik dan menafikan keimanan metafizik tentang zat Tuhan atau Kudus ataupun yang sama dengannya atau sama dalam bahasa Inggeris sebagai sebagai DT. Manakala ateism ada juga dalam istilah bahasa Arab dan dirujuk sebagai ilhad yang bermaksud menyimpang daripada jalan yang benar atau jalan yang lurus. Mulhid adalah satu gelaran daripada orang Arab untuk para etis ini. Ilhad juga boleh memberi makna sebagai dahriyah, zanadikah, Takbiyah atau Ladiniyah Menurut para ilmuan Islam, etisme tidak mengikari, mengikari entiti Tuhan serta agama sahaja. Etis juga mendustakan zat Allah Subhanahu Wa Taala atau digelar sebagai kufur, murtad atau tidak beragama. Hal ini kerana keesaan dan azat Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah satu yang satu perkara yang amat benar. Secara harfiahnya, Etis adalah gelaran untuk mereka yang mendustakan kewujudan Tuhan Dan etizam bermaksud fahaman yang tidak mengakui Tuhan itu wujud Iaitu antonim kepada tizam Yang bermaksud fahaman yang bermaksud fahaman yang mengakui Tuhan itu wujud Sejarah etizam Etizam telah menjadi satu ajaran yang telah lama dipegang oleh sebilangan manusia yang bersandarkan bersandarkan suratan sejarah uh, ia sudah bermula sejak ketika era tamadun Yunani iaitu tokoh-tokoh seperti Diagoras of Melos dan juga Epicurus telah mem, yang telah memperkenalkan idea tentang ketidakpercayaan terhadap Tuhan atau Dewa mengingkari metafizik kebangkitan dan nirsalah dengan merujuknya sebagai etizm Tokoh-tokoh ini hanya berpaut dengan logik akal semata-mata. Idea ketidakpercayaan pada Tuhan ini kemudian diteruskan pula oleh Baron de Holbach, Percy B. Shelley, Denis Diderot dan lain-lain yang merupakan tokoh-tokoh zaman renaissance ketika itu. De Holbach yang merupakan tokoh renaissance dalam buku beliau, The Good Sense Without God, beliau telah mendakwa bahawa semua bayi yang dilahirkan itu secara teknikalnya adalah etis kerana mereka tidak tahu apakah itu Tuhan. Di Holbach dalam buku The System of Nature juga telah menuduh agama sebagai suatu sistem penindasan serta kezaliman yang menyempitkan kebenaran. Kemudian uh, ahli falsafah Jerman yang merupakan tokoh sosialis dan kapitalis Karl Marx berpendapat bahawa semua agama di dunia ini termasuk Nasrani dan Islam mestilah dihapuskan terlebih dahulu dalam proses menjadikan alam di mana manusia menjadi tuhannya sendiri. Menurut Karl Marx, Tuhan tidak mencipta manusia, tidak mencipta manusia, tetapi manusialah yang mencipta Tuhan. Kemuncak kepada pemikiran ekstrem ini, ahli falsafah Jerman juga iaitu Nietzsche telah mengisytiharkan bahawa Tuhan itu telah mati dan manusialah yang perlu menggantikan tempat duduk Tuhan tersebut. Idea-idea ekstrem inilah yang telah menjadi batu asas kepada pemikiran etizm dan dan, -dan ideologi yang terbentuk hasil pasca modernisme untuk tidak beriman akan wujudnya Tuhan. Dipetik daripada pemikiran etis pada zaman abad ini, Karen Armstrong telah menyatakan bahawa telah menjadi tugas manusia yang berfikiran matang untuk membunuh Tuhan sekiranya dikatakan Tuhan itu belum lagi mati. Ideologi ekstrim yang menjadi rukun iman kepada ruk golongan etis pada era ini untuk menjadikan sains saja yang wajib dipercayai sebagaimana slogan New Atheism, tiada syurga, tiada neraka, hanya sains. Sebabkan itu, tokoh-tokoh sains seperti Charles Darwin ataupun Stephen Hawking telah dan dan beberapa teori mereka seperti teori evolusi ataupun teori berkenaan Big Bang yang telah dikaitkan dengan ateisme yang bersifat menolak Tuhan. Kemudian saya akan menceritakan tentang faktor-faktor kemunculan ateisme. Uh, kemunculan tentang pemahaman etizm yang menolak Tuhan ini adalah berpunca daripada fenomena sosial yang ber berlaku kerandik kerana pasca modernism uh, Antara faktor tersebut ialah perkembangan teknologi dan sains Disebabkan pesatnya perkembangan kuasa teknologi, bagi-bagi pada abad ke-21 ini, manusia sudah tidak bergantung kepada sebarang kuasa gaib yang tidak dilihat oleh mata panca indera seperti Tuhan ataupun roh-roh kudus untuk menghadapi waktu genting dalam kehidupan. Pengetahuan yang luas dalam eksplorasi bidang sains juga telah membuatkan manusia dapat menjawab pelbagai misteri alam yang dahulunya menjadikan Tuhan sebagai alasan dan jawapan kepada persoalan itu. Kemudian, tentang faktor fahaman sosial progresif. Faktor ini berpendapat bahawa adat dan norma dalam masyarakat itu boleh berubah-ubah mengikut peredaran zaman. Apatah lagi, masyarakat kini menghargai nilai pembaharuan yang agak liberal dan membuang nilai lama yang konservatif. Mereka berpandangan agama itu adalah satu perkara yang boleh berubah-ubah dalam masyarakat. Lalu mengeji orang yang kuat berpegang pada budaya dan agama dengan menggelar mereka sebagai konservatif ataupun fasis. Dan faktor yang ketiga iaitu faktor moraliti. Faktor ini golongan etis telah mempercayai bahawa moral itu tak perlu wujud disebabkan rasa gentar terhadap azab api neraka atau perkenikmatan syurga. Golongan ini berpandangan bahawa manusia itu tidak perlu beriman pada wujudnya Tuhan dan syaitan untuk berkelakuan baik ataupun jahat. Senjata mereka tidak percayalah kepada konsep pahala dan juga dosa yang akan menghukum mereka. Hujah-hujah atisma. Sebagai satu fahaman, atisma mempunyai hujahnya yang tersendiri untuk menafikan kehujudan Tuhan. Antara hujah-hujahnya adalah seperti berikut. Yang pertama, kehujudan Tuhan tidak memenuhi karakter sebagai satu kehujudan. Ini adalah kerana Tuhan tidak mempunyai jasad yang dapat dilihat secara nyata dan jelas oleh deria penglihatan manusia dan tidak pula dapat dikesan oleh mesin atau alat teknologi yang canggih. Perasaan manusia mengenai kewujudan Tuhan dianggap hanyalah kainan semata-mata. Seterusnya, masalah kesengsaraan di atas bumi. Mereka mempersoal berkaitan perkara kejahatan dan kebaikan yang ada di atas muka bumi ini bagi mereka dengan adanya kejahatan dan kesengsaraan di dunia menunjukkan bahawa Tuhan mempunyai kuasa mudrak dan bersifat baik. Sekiranya Tuhan yang berkuasa mutlak dan bersifat baik wujud, mengapakah ia tetap mengizinkan kejahatan dan keburukan ini terus berlaku? Seterusnya, masalah logikal. Soalan, adakah Tuhan itu berkuasa untuk mencipta satu batu yang terlalu berat yang tidak mampu diangkat oleh dirinya sendiri? Soalan ini menunjukkan sifat maha berkuasa yang ada pada Tuhan suka melalui ujian yang logik. Seterusnya, teori penipuan. Manusia mencipta Tuhan untuk tujuan kawalan sosial dan sebagai tongkat untuk menghadapi kematian atau kesusahan. Maksudnya di sini, apabila diuji dengan kesusahan atau kesedihan manusia, akan kembali kepada Tuhan. Di sini bagi golongan etis, Tuhan adalah sebagai tempat bergantung apabila manusia berada dalam keadaan lemah. Seterusnya, tiada kesinambungan. Terdapat beribu-ribu agama di dunia ini dan masing-masing mempunyai imej Tuhan. Jadi, golongan ini menolak Tuhan kerana keliru dan ragu mengenai kehujuran Tuhan itu sendiri kerana akal mereka tidak dapat menangkap imej Tuhan yang sebenar. Ini kerana bagi mereka, sumber pengetahuan adalah pengamatan. Pengamatan dalam bentuk yang dapat dilihat, dirasai dan dikesan. Oleh kerana golongan ini memberikan hujah-hujah mereka dalam menafikan kehujudan Tuhan, maka saya berminat untuk mempertengahkan pemikiran tokoh-tokoh atisma serta sedikit latar belakang mereka untuk melihat kerangka pemikiran mereka berkaitan penafian kehujudan Tuhan. Setiap pemikiran tokoh-tokoh atisma ini mempunyai kerangka pemikiran yang agak berbeza antara satu sama lain walaupun matlamat mereka jelas sama iaitu menafikan kehujudan Tuhan. Antara tokoh-tokohnya ialah Friedrich Wilhelm Nietzsche, Karl Marx, Simon Freud, Emil Durkheim dan Soren Kierkegaard. Friedrich Wilhelm Nietzsche Beliau tergolong dalam tokoh yang banyak membahaskan persoalan ketuhanan pandangannya yang sangat tajam sehingga mengundang pelbagai kontroversi walaupun suka diketahui dengan pasti jika dia mendapat gagasan untuk melancarkan kritikan terhadap tisma dia hidup bersama persoalan-persoalan intelektualnya sebagaimana ia hidup dengan kenyataan dia termasuk sebagai salah seorang penulis yang sangat radikal iaitu yang menolak segala sesuatu berdasarkan ukuran sendiri Selain itu, beliau juga menolak agama Kristian kerana agama itu menggalakkan kesusilaan abadi. Beliau juga turut menafikan kebenaran dogma agama itu. Manusia menurutnya tidak perlu tunduk kepada sebarang kuasa yang dikatakan tinggi seperti Tuhan kerana manusia sudah tinggi dan bermaruah. Antara hujah yang diberikan beliau dalam menyangkal terhadap adanya Tuhan ialah Pertama, tidak ada Tuhan ini berdasarkan pengesahan pembuktian yang rasional terhadap perkara-perkara yang terbatas. Lalu dia membuat kesimpulan Tuhan itu tidak ada. Kedua, tidak ada perhubungan Tuhan dengan manusia. Fakta ini adalah dari pengalaman dalam bentuk pengetahuan empirisma. Akibatnya pengalaman eksistensial dari kebebasan diingkari. Ketiga, tidak ada kewajipan terhadap Tuhan. Kewajipannya hanya ditunjukkan kepada hukum-hukum dan keputusan-keputusan berdasarkan kekuasaan dari pihak tertentu. Dasarnya ialah sifat mutlak dari pihak berkuasa duniawi. Karl Marx adalah seorang ahli falsafah politik berbangsa Jerman dan ahli ekonomi. Menurut Karl Marx, agama adalah sebahagian dari kelas buruh yang menderita. Mereka tidak mampu melawan struktur kelas yang begitu kuat sehingga mereka mencari supernatural yang boleh menolong mereka. Di sinilah bermulanya kemunculan Tuhan-tuhan yang sesuai dengan keperluan masing-masing. Orang yang miskin, Tuhannya adalah orang yang kaya. Orang yang tertindas, Tuhannya adalah orang kuat. Dan orang yang berperang, Tuhan mereka adalah kemenangan. Dia mengakui dia seorang ateisma yang radikal. Dia pernah mengatakan saya membenci segala hal yang berkaitan dengan ketuhanan. Pada saat itu, Tuhan baginya adalah fikiran. Dasar dan kritikannya adalah manusialah yang mencipta agama, dan bukan agama yang mencipta manusia. Dia turut mengatakan bahawa manusia adalah dunia bagi manusia. Agama menurutnya wujud dari hakikat imajinasi manusia yang tidak memiliki realiti dan rasional. Sigmund Freud Pandangan mengenai agama yang terkenal bagi Sigmund Freud berkaitan agama adalah agama sebagai ilusi. Freud menyatakan bahawa agama sebagai satu pertahanan mental menentang aspek alam semula jadi yang mengancam manusia. Hal ini digambarkan melalui penderitaan yang dialami oleh manusia apabila berhadapan dengan fenomena alam. Namun begitu, Imajinasi manusia telah mengubah kuasa yang menyebabkan fenomena alam kepada kuasa misteri yang personal. Freud menginginkan manusia kembali kepada kesejatian dirinya iaitu dengan meninggalkan ilusi dan sikap terlalu bergantung kepada Tuhan. Baginya, manusia dewasa tidak lagi memerlukan Tuhan sebagai perlindung kerana dia sudah boleh bertindak dan berfikiran bebas. Seandainya manusia dewasa masih lagi bergantung kepada agama, maka mereka sama seperti golongan kanak-kanak. Assalamualaikum, saya Farisha Atika binti Muhammad Sazali akan membincangkan tentang mengapa etism ini wujud. Istilah etism berasal dari perkataan Yunani iaitu etios yang bermaksud tanpa Tuhan. Gaya pemikiran ateis ini telah wujud sejak awal zaman lagi. Mereka sebenarnya bukanlah satu agama, akan tetapi satu gaya fikir yang muncul dari akal yang menyimpang daripada lumrah dan fitrah. Terdapat beberapa kajian bahawa zaman awal pemikiran atheism ini ialah ketika zaman Renaissance iaitu zaman kelahiran semula pada abad ke-18. Pada zaman itu, ramai yang bangga mengumumkan diri mereka sebagai etis. Perjuangan pemikiran etism sekadar bersandarkan rasional yang memaksa pengikut mereka agar menerima dan menganutinya. Selain itu, etizm muncul pada awal zaman kerana kebanyakan agama Kristian mengikuti sepenuhnya terhadap falsafah. Ia diterajui oleh ahli falsafah seperti Lysias, Mersenne, Descartes, Malebranche dan Clark persamaan mereka adalah membicarakan tentang Tuhan tanpa menyebutkan tentang Jesus Etizem terbina di atas asas kebencian dan kebebasan sepenuhnya terhadap agama seperti menolak kewujudan Tuhan menolak kebenaran agama dan menolak pengetahuan tentang Tuhan dan kewujudannya Seterusnya, mereka berpendapat bahawa Tuhan yang didakwa seluruh agama tidak dapat dicapai melalui lima panca indera. Lihat, sentuh, dengar, hidu dan rasa. Oleh itu, mereka menyatakan bahawa Tuhan itu benar-benar tidak wujud, melainkan hanyalah satu hayalan yang direka semata-mata. Pada era moden ini, mereka mendakwa Tuhan tidak juga ditemui dengan alat dan mesin yang canggih. Hal ini menyebabkan keyakinan mereka lebih kuat menyatakan bahawa Tuhan itu tidak ada. Selain itu, mereka mendakwa manusia sengaja mencipta Tuhan untuk kawalan sosial ke atas kehidupan manusia. Pada mereka, Tuhan itu sekadar diada-adakan dan sudah tiba masanya untuk untuk Tuhan itu ditiadakan kerana dunia sudah maju dan canggih. Dawaan mereka ini jelas hanyalah kepalsuan semata-mata kerana Islam yang diajarkan oleh setiap Nabi itu datang dengan pembuktian yang jelas sehingga sukar dibantah hal ini dinamakan mukjizat. Berikutnya, saya akan mengupaskan tentang bagaimana cara ateism berkembang. Artis mula meningkat pada abad ke-18 ketika sains mula melemahkan agama yang berasaskan oleh hujahan kebangkitan isu positivism. Positivism adalah teori falsafah yang menegaskan semua pengetahuan yang sahih boleh disahkan melalui kaedah saintifik seperti permahatian, eksperimen dan bukti matematik atau logik. Positivism memerlukan bukti yang rasional untuk membolehkan orang berfikir secara logik tanpa penerapan intuisi agama sehingga agama mula dijauhi oleh masyarakat. Hujahan ini dimulakan oleh ahli geologi bernama Charles Lyell di mana beliau menyatakan secara terang-terangan penolakannya ke arah Alkitab. Selain itu, pada tahun 1848, Karl Marx dan Friedrich Engels adalah tokoh-tokoh etizm yang terkenal yang mengeluarkan manifesto komunis kepada masyarakat Jerman. Mereka mempergunakan ramai orang untuk mengembangkan doktrin ini dengan besi dan api iaitu logo parti komunis. Friedrich Engel merupakan antara ahli falsafah yang lantang menyarankan etizm. Pernyataan beliau telah menggemparkan masyarakat barat pada zaman itu di mana ia menandakan bermulanya perubahan nilai pusat dalam umat barat. Dengan itu, sistem nilai umat Barat mula berubah dan tidak lagi berpusat kepada akidah Kristian. Berikutnya, pada zaman ini telah wujud satu kelompok yang dikenali sebagai New Atheists. Kelompok New Atheists adalah dalam kalangan penulis-penulis buku abad ke-21 yang mempromosikan atheism. Antaranya adalah Sam Harris, Richard Dawkins, Daniel Dennett dan Christopher Hitchens. Label New Atheist diberikan kepada mereka selepas ulasan-ulasan kewartawanan yang diberikan kepada buku-buku mereka. Secara umumnya, golongan yang menerima New Atheism menzahirkan keyakinan yang tinggi dalam pandangan-pandangan mereka. Malah, ianya jauh lebih agresif daripada pendekatan atheist di zaman silam. Kesemua golongan New Atheist berkongsi pendirian yang sama dalam isu-isu melibatkan agama dan Tuhan. Selain itu, Kemunculan media sosial dan penerbitan alternatif yang sukar dikawal turut menjadi sebab berkembangnya golongan ateis ini. Isu ateisme semakin mendapat perhatian masyarakat di Malaysia kerana para pendukungnya semakin berani membicarakan malah mengisytiharkan pegangan mereka secara terbuka dan ia turut melibatkan umat Melayu Islam. Penyebaran fahaman melalui media yang bebas mengkritik dan mempersoal ajaran Islam menerbitkan idea-idea liberalism dan pluralism agama. Hal ini bersanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Antara laman Facebook yang menyebarkan fahaman etizm di Malaysia adalah Warung Etis yang mempunyai 5,000 pengikut, Malaysian Etis Freethinkers Agnostic, Etis Republic of Malaysia. Seterusnya, beberapa blog juga turut dikesan menyebarkan fahaman etizm. Antaranya ialah blog Melayu Etis yang ditulis sejak tahun 2013. Blog ini berkongsi tentang perjalanan anak Melayu menuju kebenaran. Selain itu, blog Malaysian Humanist, blog Aku Seorang Bekas Muslim dan sebagainya kejahilan dalam agama telah menyebabkan kita dimanipulasi dan dipengaruhi oleh media sosial terutama dalam kalangan belia. Semua ini jelas membuktikan bahawa Melayu Islam kini adalah pada tahap yang membimbangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Farah Izati binti Zulkifli akan meneruskan pembentangan berkenaan dengan kesan-kesan etisme -kesan yang mengganggu keamanan masyarakat majmuk. Kesan etisme yang pertama yang boleh mengganggu keamanan masyarakat majmuk ialah masyarakat akan berpecah belah. Hal ini disebabkan terlalu banyak ideologi baru yang bercanggah dengan etnik dan agama lain. Sebagai contohnya, tidak percaya Tuhan itu wujud disebabkan mereka tidak nampak adanya kewujudan Tuhan. Sedangkan agama-agama lain percaya bahawa Tuhan itu wujud. Kemudian mereka yang tidak percaya akan agama ini melihat agama adalah salah satu penghalang kepada tujuan dan kepentingan dunia mereka. Disebabkan itu wujudlah pembohongan-pembohongan yang telah dilakukan oleh ahli evolusi untuk menegakkan pendirian mereka iaitu menolak kewujudan Tuhan. Kesan yang seterusnya ialah akan membuatkan negara mundur. Hal ini kerana Perpaduan dan kesatuan masyarakat sukar dicapai akibat daripada permusuhan dan benci membenci kepada manusia yang berpegang kepada agama kita boleh lihat sedangkan manusia yang berpegang kepada agama juga boleh bermusuhan antara satu sama lain sedangkan mereka itu tahu bahawa setiap agama larang kepada permusuhan dan pergaduhan jadi di sini kita boleh bayangkan apa yang akan terjadi apabila berlaku pergaduhan antara orang yang berpegang kepada agama dengan orang yang tidak berpegang kepada agama pergaduhan akan jadi lebih teruk Seterusnya kesan yang boleh mengganggu keamanan masyarakat ialah kejahatan semakin berleluasa dan menyebabkan semua etnik berpecah belah. Seperti yang saya cakapkan sebelum ini, setiap agama larang berlakunya pergaduhan dan permusuhan. Begitu juga dengan kejahatan. Setiap agama melarang umatnya melakukan kejahatan. Jadi kita bayangkan orang yang tidak beragama sering berada dalam kejahatan dan membuatkan kejahatan semakin berleluasa. Maka hal ini dapat memecah belahkan semua etnik di Malaysia. Seterusnya, kesan adanya etisma ini boleh menyebabkan berlakunya pergaduhan antara kaum dan agama yang lain disebabkan hasil daripada pemalsuan dan putar belit ideologi. Perkara ini mengakibatkan sesebuah kaum itu mengkritik dan menghina agama yang lain melalui media sosial dan alat komunikasi yang serba canggih pada masa kini. Seperti yang kita tahu, etisme hanya menghormati kaum mereka sahaja. Ini boleh membawa kepada terjadinya prejudis terhadap sesuatu agama, stereotip iaitu satu penilaian atau tanggapan negatif terhadap sesuatu agama dan akhir sekali diskriminasi, di mana diskriminasi bermaksud layanan yang tidak adil terhadap sesuatu agama. Apabila perkara sebegini berlaku, maka pergaduhan mungkin akan berlaku. Puncanya adalah disebabkan golongan yang tidak mempercayai Tuhan ini membuat pemalsuan dan memutar belitkan ideologi. Dan akhir sekali, kesan yang boleh mengganggu keamanan masyarakat ialah berlakunya perang saudara antara Islam, Kristian dan sebagainya disebabkan pergaduhan yang saya terangkan sebentar tadi iaitu pergaduhan yang disebabkan hasil pemalsuan dan putar belit ideologi boleh menyebabkan berlakunya perang saudara selain itu golongan etisme ini terkenal dengan suka menindas golongan yang beragama seperti Islam, Kristian dan sebagainya oleh itu mereka akan menggunakan segala ideologi dan pegangan mereka untuk membuatkan penganut agama yang lain bergaduh antara satu sama lain Seterusnya saya akan membentangkan berkenaan dengan isu semasa. Seperti yang boleh dilihat di dalam gambar ini, ini adalah kes yang berlaku pada tahun 2011 di mana wanita ini yang terkenal dengan gelaran Makci Hajah Sid Al-Wuzara ini atau nama sebenarnya ialah Adlin binti Abdul Jalil. Wanita ini telah melakukan penghinaan terhadap Allah, Rasul dan agama Islam menerusi laman blog, Twitter dan Facebooknya. Pada awalnya identiti Adlin ini tidak diketahui orang ramai sehinggakan pasukan penggodam Malaysia iaitu orang-orang yang mahir dengan IT ini iaitu pihak Gaiseck telah menjejaki identiti sebenar Adlin dikatakan juga Adlin telah mengisytiharkan dirinya keluar Islam yakni murtad Akhir sekali kesimpulan untuk pembentangan ini adalah alam seluruhnya tetap ada yang menciptakannya dan mentadbirnya yang mencipta dan mentadbirkan alam ini ialah zat yang wajib al-wujud yang bersifat dengan sifat-sifatnya. Seterusnya, akal manusia terbatas setakat perkara yang ada dalam alam nyata sahaja. Kenapa terbatas? Sebab perkara-perkara tersebut hanya dapat dicapai melalui panca indera dan alat-alatnya sahaja disebabkan akal manusia terbataslah Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyuruh kita untuk membaca kerana membaca itu dapat membantu manusia sejagat untuk lebih mengenal agamanya iaitu Iqra bacalah sejurus dengan wahyu pertama yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menunjukkan kepentingan membaca Wahyu pertama yang Allah turunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ialah Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam Al-Quran bermaksud Bacalah wahai Muhammad dengan nama Tuhan yang menciptakan sekalian makhluk. Dia menciptakan manusia daripada sebuku darah beku. Bacalah dan Tuhanmu yang Maha Pemurah yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Dia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahuinya. Surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Sekian itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.